Kementerian Al-Qab dan Hal Ehwal Ugama Kesultanan Oman dengan kerjasama Kementerian Hal Ehwal Ugama Negara Brunei Darussalam akan mengadakan pameran Tolerance, Understanding, Coexistence, Oman's Message of Islam. Pameran tersebut akan berlangsung selama 3 hari bermula 29 November hingga 1 Disember 2016. Pelbagai aktiviti turut diadakan sepanjang pameran berlangsung. Orang ramai adalah dialu-alukan untuk berkunjung. Permata kata keluarga bahagia. Keharmonian keluarga terletak pada sikap tanggungjawab dan terbangunnya komunikasi yang sehat di antara ahli keluarga. Pensuastaan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan persendirian dan komersial dihasrat akan dapat mengungsikan tanggungjawab dalam memastikan sijil kelayakan kenderaan atau roadworthiness setiap kenderaan kepada semua bengkel yang bertaraf kelas A dengan mengambil beberapa kelebihan lain yang terdapat di bengkel-bengkel yang telah dipilih. Melalui pensuastaan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan ini, keberkesanan dalam pengurusan, khususnya dalam rangka pengkorporatan, dapat dicapai. Ini berhubung kait dengan kapasiti Jabatan Pengangkutan Darat JPD dalam menyediakan pemberian perkhidmatan yang mengambil kira permintaan orang ramai yang semakin bertambah. Dewasa ini, kemudahan pengangkutan darat semakin penting dalam kelangsungan aktiviti harian. Jumlah kenderaan persendirian dan komersial yang didaftarkan di Jabatan Pengangkutan Darat terus meningkat dari setahun ke setahun. Pada bulan Januari hingga bulan Disember 2015, lebih kurang 306,000 buah kenderaan persendirian dan komersial telah dilesenkan di Jabatan Pengangkutan Darat. Ini bermakna pemeriksaan kenderaan persendirian dan komersial di pusat-pusat pemeriksaan kenderaan di semua cawangan JPD bagi kenderaan persendirian dan komersial juga turut meningkat. Kalau mengikut statistik tahun 2015, okay, dari Januari hingga Disember, jumlah kenderaan persendirian dan juga komersial yang aktif, maknanya aktif dilesenkan, ialah sebanyak lebih kurang 306,000 jumlah kenderaan. Dan boleh saya kongsikan barangkali di pusat pemeriksaan kenderaan headquarters JPD di Gadung, okay, kita menerima lebih kurang di antara 50,000 ke 60,000 kenderaan untuk diperiksa di pusat pemeriksaan kenderaan Gadung. Adalah menjadi tanggungjawab JPD untuk memastikan kenderaan yang digunakan di negara ini selamat dan mematuhi peraturan lalu lintas. Justru bengkel-bengkel yang dibenarkan untuk membuat pemeriksaan ini
bukanlah sekadar lantikan, tetapi dilihat dari segi kemampuan dan pelbagai kemudahan yang ada pada bengkel-bengkel bertaraf kelas A ini. Bengkel-bengkel yang dilantik ialah Boosted Motors Sdn Bhd, GHK Motors Sdn Bhd, NBT Brunei Sdn Bhd, Premium Motor Company, CAF Auto Sdn Bhd, CAF Eurocars Sdn Bhd, United Motors Sdn Bhd, Setia Motors Sdn Bhd, TCY Motors Sdn Bhd, Bayu Ilham Motors Sdn Bhd, dan Bengkel Kereta Berakas Sdn Bhd. Stesen pemeriksaan kenderaan yang dibenarkan ini terdiri dari syarikat-syarikat pengedar kereta. Stesen ini menjalankan pemeriksaan kenderaan dengan lebih rapi dan berkualiti dengan menggunakan peralatan dan spesifikasi mereka sendiri seperti sistem brek berkomputer. Here you are witnessing the vehicle inspection station that we have here. We are dealing with inspection of Nissan as well as the Suzuki cars. We feel that we at Bousted feel that this is a very good initiative by the government. The JPD as well has extended a lot of technical assistance to us in respect of conducting this vehicle inspection station. And this will be further expanded in months to come with more equipments coming in and more centers will be set up, will be approved by the JPD. Peralatan saya di bengkel kereta berakas ini adalah sebuah komputer untuk testa kereta, satu lengkap dan juga untuk membuat yang memudahkan orang ramai membuat plate lesen. Apabila yang tidak yang diuji itu kereta itu belum ditukar alat yang baru, mungkinlah saya mengarahkan pada yang datang itu adalah dinasihatkan supaya menukar barang baru. Kalau di sini, because of kami ada brake tester. Brake tester tu kalau dia cakap okey, okey. Kalau dia nak cakap not okey, not okey to fail tu. So, itulah yang anunya. Tapi for macam visual inspection, even JPD pun sendiri pun anukan apa ni, samalah cara penilaian atau kali ya. Pasalnya is visual, something yang orang dapat dilihatkan atau memang dapat dinilai. Stesen-stesen pemeriksaan kenderaan ini telah memulakan operasinya pada 24 September 2016. Jabatan Pengangkutan Darat telah melantik 11 bengkel-bengkel kenderaan bertaraf kelas A dan memberi kebenaran untuk menjalankan pemeriksaan kenderaan-kenderaan persendirian berumur 7 tahun ke atas dan komersial. Dengan lantikan 11 bengkel ini, orang ramai boleh memilih mana-mana bengkel yang telah dilantik untuk membuat pemeriksaan kenderaan selain daripada pemeriksaan kenderaan di Pusat Pemeriksaan Kenderaan di semua cawangan Jabatan Pengangkutan Darat di keempat-empat daerah. Permulaan memanglah kalau customer dah tahu dalam 5 buah ke 6 buah lah yang kami dapat kami handle lah semua. Then so dari permulaan dari sana tu the first and sampai sekarang dalam 500 lebih lah kami dapat sampai sekarang lah. So far yang kami lihat Ania macam masa permulaan bulan September saja dari 26 sampai 31 atau 30 bulan 9 atau 31 bulan 9 kami hanya menerima 22 unit saja. Artinya belum lagi itulah terlampau apa ni orang expose customer atau ada apa ni pemeriksaan di sini. Untuk bulan Oktober so far ada 78 buah kereta untuk datang kemari. The customers has been very responsive to this government initiative and they have come here. Okay? Untuk inspection as well as for repairs if they are not fit for the inspection, right? So this is a one-stop center for the customer, which is very good. Instead of going from one place last time, kan, got a JPD, and they have to move on. If they fail, they have to move on to the workshop to get it repaired. Here, everything is we can provide the service. Dengan adanya stesen-stesen ini, penjimatan subsidi kerajaan, terutama dari perbelanjaan pemeliharaan dan meringankan beban pemeriksaan kenderaan yang juga kian bertambah.
Di antara tujuan lantikan stesen pemeriksaan kenderaan, kita panggil stesen pemeriksaan kenderaan yang dijalankan oleh bengkel-bengkel yang bertaraf kelas A ni, iaitu daripada bengkel-bengkel kadilasan. Ia adalah salah satu daripada what we call our customer focus strategy. Maknanya ialah dengan adanya VIS ini, ia memberi pilihan kepada orang lain lagi, membuka pilihan lain daripadanya orang mengantar pemeriksaan kenderaan ke pusat pemeriksaan kenderaan JPD. Tapi sekarang ni ada pilihan lain lagi untuk orang ramai menghantar pemeriksaan kenderaan ke stesen pemeriksaan kenderaan yang ada. Dengan adanya VIS ini yang mula beroperasi pada 24 September 2016, JPD masih lagi menerima pemeriksaan kenderaan bagi kenderaan yang berumur 7 tahun dan ke atas. Tapi over time, okay, dengan perbincangan-perbincangan lanjut dengan pihak Persatuan Peniaga atau Mobil Bandar Salam, iaitu dalam bahasa Inggerisnya Batam, okay, kita berunding supaya banyak lagi kadila-kadila yang ada berterpas ini untuk ikut serta dalam untuk menjadi stesen pemeriksaan kenderaan. Jadi over time barangkali insyaAllah dengan adanya VIS based berkenaan, okay, kita mungkin akan menyerahkan sepenuhnya masa akan datang pada VIS ini untuk membuat pemeriksaan kenderaan yang bagi kenderaan persendirian yang 7 tahun dan komisen 7 tahun ke atas tu. Biasanya kenderaan persendirian 7 tahun yang ke atas dan kenderaan komersial. Pada lazimnya, bayaran pemeriksaan yang dikenakan oleh bengkel-bengkel yang dilantik ialah pada kadar RM5 bagi pemeriksaan pertama dan RM10 untuk pemeriksaan semula bagi kenderaan persendirian dan komersial. Manakala bagi motosikal, pemeriksaan pertama ialah RM2 dan pemeriksaan semula ialah RM4. Kadar bayaran ini adalah sama dengan kadar bayaran yang dikenakan oleh JPD di pusat-pusat pemeriksaan kenderaan pada masa ini. Seperti yang kita maklumi sebelum ini, ada 11 stesen pemeriksaan kenderaan yang dibenarkan untuk membuat pemeriksaan kenderaan persendirian 7 tahun dan ke atas dan juga komersial. Tapi alhamdulillah setelah barangkali sebulan dan dua bulan 11 bengkel ini beroperasi dan sambutan-sambutan yang sudah terima serta peluang-peluang yang sudah dilihat daripada pihak bengkel, ada beberapa lagi bengkel-bengkel yang lain yang berminat untuk menyertainya. Kalau dilihat dari segi pemeriksaannya, okay, kalau di pusat pemeriksaan kenderaan JPD, pemeriksaan dibuat oleh pegawai pemeriksa di JPD. Akan tetapi bagi stesen pemeriksaan kenderaan di bengkel-bengkel keadilan, ia dijalankan oleh pemeriksa-pemeriksa yang dibenarkan dan dilantik oleh JPD. Jadi lantikan itu ataupun kebenaran itu ialah berasaskan kemahiran-kemahiran teknisian itu yang mengikut requirement-requirement yang terletak oleh pihak JPD lah. Setakat ini kalau sudah diterima daripada dialog yang diadakan sebulan selepas pusat pemeriksaan ini dilancarkan, kita telah berbincang dan mengetahui ini isu-isu berkaitan dengan pemeriksaan ini di semua ke-11 bengkel berkenaan. Alhamdulillah so far sambutan orang ramai sangat menggalakkan sebab orang ramai mengetahui yang
ia adalah satu pilihan yang lebih selesa, yang lebih selesa. Dengan ada selesanya itu, ia menarik orang ramai untuk ke apa, untuk mengantar pemeriksaan kenderaan juga apa mereka ke stesen-stesen yang telah dilantik. Dan bagi stesen-stesen berkenaan, ia adalah juga peluang, okay, bagi mereka untuk barangkali kalau customer-customer yang 7 tahun kata satu memang barangkali indah lagi mengantar ia punya kenderaan untuk servicing apakah and atau maintenance kepada bengkel-bengkel. Tapi dengan adanya ia menarik customer-customer yang sudah dulu indah lagi orang ke bengkelnya itu akan balik ke bengkel. Sebab kalau mengikut pemeriksaan yang jalankan, 80% daripada servicing itu sebenarnya ialah poin-poin untuk pemeriksaan kenderaan yang dijalankan JPD. Jadi dengan adanya ini, ia membagi macam orang, kalau orang ramai itu 2-in-1 service. Service tambah lagi 20%, iaitu pemeriksaan braking system menggunakan berkomputer. Ia boleh orang jadi dua dalam satu lah. Servicing juga, kemudian dapat certificate of roadworthiness daripada bengkel-bengkel berkenaan. Jadi ini satu peluang bagi apa namanya bengkel berkenaan, dan ada peluang bagi orang ramai juga. And then kemudian bagi orang ramai, jika sekiranya ada kerosakan kecil, okay? Kalau dulunya membuat perisaan JPD, kerosakan kecil terpaksa ke workshop dulu baru patah balik ke JPD. Tapi ini orang indah lagi payah, okay? Di sana saja merepair kerosakan seorang kecil itu. It's a choice for orang ramai juga. Ya, kalau hanya barangkali a major apa ni repair, they may opt untuk merepair di sana terus ataupun dia boleh merepair di bengkel yang lain. Jadi ia tu terpulang kepada orang ramai. Jadi itu adalah salah satu daripada the value added untuk orang ramai dan juga bengkel berkenaan. Seperti yang saya katakan tadi, perkhidmatan yang lebih selesa. Ini yang komen kita terima dari orang ramai. Perkhidmatan lebih selesa. Okey. Jika ada kerosakan, boleh repair taruh di sana. Okey. Dan bagi JPD pula, ya alhamdulillah so far apa yang kita telah tinjau ialah ada memang kenderaan-kenderaan diperiksa di pusat menjadi ada berkurangan sedikitlah. Ya. Jadi ia meningkatkan apa produktiviti jabatan juga. Terus alhamdulillah macam pihak jabatan boleh menarik some of the resources satu untuk perkara-perkara apa, transaksi atau perkhidmatan-perkhidmatan yang lain di JPD. Best semuanya adalah menjurus kepada customer focus strategy. Bagi memastikan setiap bengkel yang dilantik memenuhi piawaian yang telah ditetapkan oleh pihak Jabatan Pengangkutan Darat JPD, akan mengadakan lawatan ke bengkel-bengkel yang dilantik bagi memantau dan memastikan bahawa prosedur bengkel adalah selaras dengan peraturan-peraturan serta kualiti perkhidmatan yang telah ditetapkan. So far, dari dialog-dialog yang diadakan, pihak-pihak stesen perniagaan ini memang mengikut standar dan apa requirement yang telah ditetapkan. Jadi saranan kita teruskan, okay? Dan teruskan juga memberi perkhidmatan-perkhidmatan yang ini orang value added kepada customer. Sebab ini adalah satu tarikan yang apa tarikan yang penting untuk pihak bengkel ataupun stesen perniagaan ini untuk ini orang menarik lebih ramai customer, okay? Dan juga meretain customer itu supaya orang ramai akan nyorang sentiasa mendapat perkhidmatan daripada VIS. Kalau keadaan customer di sini dorang happy lah, dorang checknya okay. Kalau sekiranya fail, kami suruh dorang check the brake and then the oxover. In ada pun kalau leaking M apa, kami suruh buat apa antara dorang mau di sini ataupun di workshop lain lah. Kami pun ada sediakan sini bagian workshop merepair pak. The customer is very happy because why here? They can just drop the car here for repair as well as for inspection while they wait in the aircon lounge for the car to be done. Kalau di sini kebaikan untuk pelanggan lah kalau membuat inspection di NBT ni, atau
sesuatu yang orang bukan macam JPD buat lah, which is kami ni selalu mementingkan keselamatan customer. For me, it's easy, fast, laju, nada waiting apa, itulah yang the bestnya lah. So far, alhamdulillah, customer service okay, cepat, and then not long queue, which is very very good. Not bad lah, and then facilitiesnya di sini, alhamdulillah, I'm satisfied with everything. Dengan adanya bengkel-bengkel kenderaan kelas A ini, sudah tentu banyak memberi kemudahan kepada orang ramai selain memberi pencerahan kepada pemilik mengenai kerosakan yang terdapat pada bahagian-bahagian yang perlu diberi perhatian setelah diberikan kelulusan.